peraturan sembuh? Tidak. Jangan buka-buka, jangan buka peluang, berkenan. Kawan jatuh, jangan kerap, paham? Paham, sedikit. Aldi. Ayo semangat Aldi. Duit nih. Aldi. Sambung. Ingat, dalam gelanggang tidak ada kawan. Serang di. Di pasar kelainmu di. Serang di. Serang di. Serang nggak ada ntar di. Tempoh ntar ya dia. Oh ya di. Gak tega loh. Kena dia. Gak. Nyerang dia.